Assalamualaikum, saya Zurin Abdullah from the RBI Com Defense Technology Senior Berhai. Sawa Mobile Ambulance sesuai untuk kegunaan dalam ataupun luar pada location, sesuai untuk 4x4 punya off-road, medium off-road ataupun biasa punya. So this is bigger chassis daripada Mitsubishi Triton. Senang untuk kita buat after service, yeah, for the spare part, for the penggunaan, easy handling, boleh diguna untuk semua agensi dalam Malaysia. Ada apa-apa, sila kontak saya untuk keterangan lanjut berkenaan dengan field ambulance. Thank you. Thank you.
Gracias.